Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Okey, semua sihat? Sihat. Okey, semua dah sarapan pagi? Dah. Okey, semua dah sarapan pagi. Maknanya dah ceria-ceria lah hari ni kan? Okey, kita dah ceria. Jadi pada hari ini apa yang kita akan buat? Kita akan buat pembelajaran berkaitan dengan bab 8. Berkaitan dengan lambang-lambang negara. Jadi yang pertama sekali saya nak tanya, apa yang anda faham tentang lambang? Apa itu lambang? Ya, silakan. Pada pendapat saya, lambang itu menunjukkan sebuah simbol ataupun gambar-gambar. Simbol atau gambar-gambar. Adakah rakan-rakan kelas setuju bahawa lambang itu ialah simbol atau gambar-gambar? Setuju tak? Siapa yang setuju? Setuju? Ha. Kenapa awak setuju? Sebab lambang itu menunjukkan petunjuk. Lambang itu menunjukkan petunjuk. Ya, bagus. Satu jawapan yang bagus. Ada pandangan lain? Pandangan lain apa itu lambang? Come on. Pelajar-pelajar lain ada apa maksud lambang? Pandangan awak salah tak apa? Ya, silakan. Identiti sesebuah organisasi. Identiti sesebuah organisasi. Ya, bagus. Kan? Bagus. Okey. Sekarang, cuba tengok sekeliling awak. Tengok dalam kelas ini. Tengok atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang. Cuba tengok. Ada tak apa-apa benda yang boleh kita kaitkan dengan lambang? Silakan tengok sekarang. Cuba tengok. Apa lambang-lambang yang awak nampak? Silakan. Silakan. Saya cikgu. Ya. Yeah. Saya cikgu eh. Minta maaf. Saya cikgu. Okey, saya cikgu. Okey, silakan. Betul. Lambang satu Malaysia. Lambang satu Malaysia. Bagus. Satu Malaysia. Ada berapa Malaysia di dunia? Satu. Jadi kita bangga sebagai satu Malaysia. Satu Malaysia. Macam Perdana Menteri kan? Okey, okey. Baik. Selain daripada itu, apa lagi lambang? Ya, yeah, silakan. Bendera Malaysia itu jalur gemilang. Hebat jawapan dia kan. Bendera Malaysia iaitu jalur gemilang kan? Jalur gemilang. Kita patut bangga dengan bendera kita. Baik, selain daripada itu, ada tak lain? Cuba tengok lagi. Cuba tengok lagi. Cuba tengok kiri, kanan, depan, belakang. Bagi saya satu lagi contoh. Satu lagi contoh lambang. Saya nak satu lagi. Ya, silakan. Lencana sekolah. Lencana sekolah. Bagus. Yang terpahat di dada. Kan? Terpahat di dada. Eh? Kita tengok ni. Ni. Lambang kebanggaan sekolah kita. Kan? Baik, itu ialah lambang. Jadi, kebanggaan kita. Jadi, lambang-lambang ini sebenarnya adalah kebanggaan sesebuah negara. Kita patut bangga. Kita mesti menghormati. Okey? Baik. Setakat ini, ada nak tanya apa-apa tak pada saya? Berkaitan dengan lambang. Ada nak tanya apa-apa? Ada apa nak tanya? Ada? Siapa nak tanya apa-apa? Ada? Ya, silakan. Bagaimana boleh wujudnya sesuatu lambang? Bagaimana wujudnya sesuatu lambang? Sebelum saya bagi jawapan, saya minta tanya kepada kawan-kawan kita. Marilah kawan, bagi jawapan. Pandangan, pandangan. Ingatlah sejarah tahun ni kebat. Kebat ialah kemahiran berfikir aras tinggi. Kita kena berfikir. Jadi bagaimana? Soalan awak saya terlupa tadi. Bagaimana wujudnya sesuatu lambang? Bagaimana wujudnya sesuatu lambang? Come on. Anda boleh berbincang dengan rakan sebelah awak. Bincang dulu. Bincang. Saya bagi masa setengah minit berbincang dengan rakan sebelah awak. Bincang. Okey, ada kumpulan nak bagi jawapan? Okey, ya silakan. Bagus. Nadia. Untuk membezakan sebuah organisasi itu dengan organisasi yang lain. Untuk membezakan. Soalan ini lah bagaimana wujudnya simbol kan? Bukan kenapa. Jawapan awak ialah kenapa wujud. Jadi bagaimana? Okey, ada cadangan. Ya silakan cadangan awak. Tunggu sekejap. Ya. Imajinasi yang berkesan. Imajinasi yang berkesan. Memang jenis orang nak imajinasi kan? Betul. Kita terima jawapan dia. Dari segi kebat betul kerana dia ada bagi rasional dia nanti. Ya silakan. Satu pertubuhan ditubuhkan. Simbol itu wujud bila ada satu pertubuhan. Bagus. Contoh, kena bagi contoh. Saya bagi contoh. Contohnya, wujudnya sekolah menengah kebangsaan semasa, maka diwujudkan lambang kita. Nampak tak? Kan? Wujudnya pertubuhan bangsa-bangsa satu, wujudnya lambang dia. Nampak tak? Itu maksudnya. Kalau kelas kamu, wujudnya sebuah kelas, kamu buat lambang kelas kamu. Itu ialah simbol. Maknanya dia ialah penghormatan untuk kelas kita. Kan? Bila orang tengok lambang itu, maka dia tahu, oh ini kepunyaan negara dia. Itulah kepunyaan kita. Kebanggaan kita. That is lambang. Is that clear? Yes. You sure you semua clear? Yes. Okay, bagus. Oleh yang demikian, itu ialah maksud lambang. Right? Now, apa yang kita nak tengok, sila buka ke muka surat 187. 187, semua pelajar sila buka buku teks. Ya. Ingat, buku teks amat penting. Kerana buku teks ini mengandungi banyak maklumat-maklumat penting yang boleh membantu anda ketika peperiksaan nanti. Okay? Baik. Now, lambang-lambang negara. Jadi saya nak apa yang pelajar-pelajar tengok. Cuba tengok sepintas selalu dan namakan, berikan contoh-contoh lambang. Lambang yang wujud di negara kita. Lambang-lambang. Cuba rujuk sepintas selalu. Okey, satu.
Cuba tengok sepintas lalu cikgu bagi masa, cuba tengok. Anda boleh berbincang dengan rakan awak, tak ada masalah. Tengok. Senaraikan contoh-contoh lambang-lambang di negara kita yang ada dalam buku teks anda dari buku surat 187. Right. Okey, dah dapat? Semua dah dapat? Okey, yang pertama silakan seorang. Ya, yeah, Alicia, silakan. Jata negara. Jata negara. Okey. Nombor dua. Contoh-contoh yang kedua. Contoh kedua, silakan. Ya, yeah, Iliana. Bendera Malaysia. Bendera Malaysia. Bendera Malaysia. Okey, ketiga. Apa yang ketiga? Baik, satu lagi contoh. Satu lagi contoh. Ya, silakan. Lagu kebangsaan. Lagu kebangsaan. Lagu kebangsaan. Baik, lagu kebangsaan ni ada tak nama khas untuk lagu kebangsaan? Apa nama lagu bangsa? Jangan jawab ramai-ramai. Nak jawab seorang-seorang. Kita bagi. Ya, kita bagi pada sahabat kita. Ya. Negaraku. Apa? Negaraku. Negaraku. Negaraku kan negaraku? Mana satu? Negaraku. Ya, bagus. Negaraku kan? Ha, negaraku. Okey. Negaraku. Saya nak tanya pelajar-pelajar. Saya nak tanya pada seorang sajalah. Saya nak tanya pada Nazman kan? Bagaimana awak nyanyi lagu Negaraku? Bagaimana awak nyanyi lagu Negaraku? Setuju? Setuju. Saya kata salah. Nak nyanyi lagu Negaraku ialah dengan menggunakan mulut. Betul tak? Kalau berdiri tegak, nyanyi tak lagu? Tidak. Nak bagaimana nyanyi lagu Negaraku? Menggunakan mulut. Kan? Menggunakan mulut. Betul tidak? Ha. Ini yang kita kata sebagai kebat. Ya? Tak apa. Cuba lagi masa akan datang. Eh? Okey. Baik, nyanyi lagu Negaraku. Baik, bila kita nak nyanyi lagu Negaraku, apakah perkara-perkara yang perlu harus kita lakukan bila nak nyanyi lagu Negaraku? Sekarang saya sedang menyanyikan lagu Negaraku. Apa yang patut dilakukan oleh seorang rakyat Malaysia? Beri tegak. Beri tegak dan menyanyi. Kalau kata nyamuk gigit, kena buat apa? Buat apa? Buat apa? Nyamuk gigit nak buat macam mana ni sekarang ni? Tegak juga. Tahan sekejap lah kan. Tahan habis nyanyi lagu. Lepas tu tepuk lah nyamuk tu. Dengan tukul ke. Dengan apa. Tu pulang pada kampung. Okey. Tapi bila kita nyanyi lagu Negaraku, kita kena hormati lagu tu. Kan. Itulah lagu evergreen kita. Kalau negara kita dijajah. Kalau negara kita dijajah. Kita tidak akan ada lagu Negaraku. Betul tak? Kan, kalau kita dijajah oleh negara jiran kita. Kita mungkin akan nyanyi lagu negara jiran kita. Kata contohnya negara A. Kita akan nyanyi lagu negara A. Nampak kan? Jadi kita adalah sebuah negara berdaulat. Kita adalah sebuah negara yang merdeka. Maka kita terpaksa menyanyi lagu Negaraku dengan penuh semangat. Okey? Adakah kamu menyanyi lagu dengan penuh semangat? Ya. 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 Saya nak awak buktikan pada hari Ahad ini. Berdiri tegak nyanyi lagu Negaraku sehingga boleh didengari sampai ke bandar sana. Ha, kan? Mesti kita kena nyanyi kan? Tunjukkan betapa hebat kita nyanyi lagu Negaraku. Jangan mulut gerak. Suara mic lebih tinggi daripada kita. Tak nak macam itu. Okey? Ha, ini dia. Kan? Semangat patriotisme yang tinggi. Arisha. Faham Arisha eh? Dia angguk je kan? Dia tak kata faham cikgu. Dia fahamkan cikgu saja. Dia tak fahamkan apa itu lagu. Tak apa. Dia terima jawapan anda ya. Cakaplah terima kasih. Sama-sama. Okey. Baik. Ini adalah tiga lambang. Kita tengok pertama. Jata negara. Apakah yang dimaksudkan dengan jata? Baik, semua pelajar-pelajar boleh dapatkan maklumat dia. Satu, di bahagian daftar kata. Yang kedua, dari indeks dalam buku teks awak. Di bahagian belakang tu kan, ada. Tengok, apa maksud jata? Kalau tak ada situ, cuba tengok di indeks. Anda akan dapat menggunakan, dapatkan pengetahuan tersebut. Kita mesti ada kemahiran menggunakan buku teks. Bukan sekadar baca, tapi penggunaan indeks dan juga glosari tu. Apa yang dimaksudkan dengan jata? Johor ada jatah tak? Ya. Johor pun ada jatah. Sing Mesing ada jatah tak? Ya. Apa dia jatah Sing Mesing? Lencana. Nampak kan? Ha, itulah dia kan? Cikgu dah sediakan bahan untuk kamu semua untuk buat. Untuk itu saya nak kamu berpecah kepada kumpulan. Jadi ikut nombor nanti, susun ikut nombor. Yeah? Kumpulan pertama, kumpulan dua, kumpulan tiga, empat dan lima. Dengar arahan cikgu. Yeah? Pecah setiap kumpulan. Satu kumpulan, empat meja, enam kerusi. Okey, saya akan bagikan. Eh? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga. Kan saya dah bagi pada kumpulan kan? Ya, yeah? Jadi setiap kumpulan ni, selepas ni awak boleh berpecah. Angkat kursi elok-elok, jangan buat bising. Okey, cikgu bagi masa satu minit untuk kamu buat persediaan. Kita bergerak.